A'udzu billahi sami al-alim minasy rajim bismillahirrahmanirrahim. rahmanir alhamdulillahi rabbil alamin was salatu wassalamu ala syafi al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in subhanallahiumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammad subhanak la ilma illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbana yassir wa la tu'assir Rabbana tamim bil khair wa la hawla wa la illa billah amma ba' Alhamdulillah pada hari ini kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana telah dengan rahmatnya, dengan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat berjumpa lagi dalam kuliah Uh, apa uh, asmaul husna kita eh? InsyaAllah, apa khabar semua Zura Aisyah ya uh, azimah ni jasa uh, ya leha ya yeah, ya yeah. uh, ya yeah, alhamdulillah ya puan Mona ya dan semuanya ya uh, dan Ustazah Salina masuk alhamdulillah InsyaAllah allah warahmatullahi wabarakatuh ya Alhamdulillah, Alhamdulillah, baik, sehat. Ya, ya. Yeah. Oh. Oh, ya, ya, ya. Ha, ha. Ha, ha, Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Haji apa khabar? Alhamdulillah Sehat belakang orang ada dalam ni Alhamdulillah ada sembilan orang ya. InsyaAllah Alhamdulillah ah ha, Bukan, dia segambuk Segambuk KL ha, Ya, ha. ya yeah, yeah. ha, ha, Baiklah sahabat semua ha, Kita ha, Hari ni kita buat rakaman juga Kerana ada sahabat kita yang tak dapat masuk kan Nanti boleh usaha hantar balik rakaman tu Jadi suara sahabat pun ada lah tu ya? <gambil> Okey Baik Uh, tak apa, tak apa. Jadi <laughs> uh, hari ini kita akan sambung kuliah. Ustazah ni setakat yang dapat. Bila dah batuk, kena berhentilah. Jadi uh, uh, setakat yang dapat, insya Allah kita sama-sama doa. Moga boleh teruskan. Tajuk pada hari ini ialah Al-Hadi. Iaitu yang memberi petunjuk. Uh, dalam kuliah yang lalu, kita dah... Uh, apa tu? Kita dah... Tak baik. Dalam kuliah lalu kita dah masuk makna selai lebih mengenai Al-Hadi. Iaitu sazah ulang balik apakah makna Al-Hadi iaitu nama Allah. Al-Hadi bermakna Allah yang memberi hidayah dan petunjuk pada hamanya untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Ha, tu. Jadi Al-Hadi ni maknanya Allah lah yang beri hidayah pada kita. Yang beri petunjuk pada kita pada hambanya untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Ada orang lain tak boleh beri hidayah? Tidak ada. Yang boleh beri hidayah hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lain tak boleh beri hidayah. Dan dia beri hidayah pada hambanya yang dikasihi, yang selalu mentaatinya serta meraih keredaannya. Moga kita termasuk dalam golongan ini lah. Allah beri hidayah pada kita, kerana Allah kasih pada kita Tandanya kita kasih pada Allah Ialah selalu mentaati Allah Dan selalu meraih kerataannya Dan uh, hidayah Allah juga Hari itu kita dah bincang Ustaz ulang balik Antara jalan-jalan Allah nak beri hidayah Kepada manusia Ialah pertama Allah menurunkan kitab suci Kalau kita ni adalah Al-Quran Allah mengutuskan Rasul Allah menurunkan syariat Ya, Allah menurunkan kitab suci iaitu Al-Quran. Allah utuskan rasul terakhir untuk kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Allah tetapkan syariat. Allah turunkan syariatnya untuk memandu kita jalan hidup di dunia dan di akhirat. Dan juga syariat ini mengandungi hukum halal dan haram. Dan Allah beri petunjuk kita kepada jalan yang lurus ha, mengantar kepada keredaan Allah. Sebab tu kita itu kita dah sebut apakah doa-doa yang penting apa tu doa penting untuk mohon hidayah ialah ihdinas siratal mustaqim. Patu dalam Rabbil fili kan Rabbil fili warhamni itu. wahdini ha, tunjukilah aku wa'fu anni maafkanlah aku. Itu ha, tu ulangan uh, kuliah yang lepas. Baik sahabat, buka muka surat 226 yang ada buku. 226. Eh, ya, kita sambung. Ustazah cuba nak habiskan hari ini. Kita cuba ringkaskan. Tak tahu habis ke tak ni. Ya, ha, iaitu... Muka surat 226, Allah juga menjelaskan jalan lain selain agama Islam tidak lain untuk memperingatkan pada hambanya dari kesesatan. Maknanya jalan lain selain pada Islam adalah sesat. Agama lain daripada Islam adalah sesat. Inna dina inda Allah Islam. Sungguhnya agama yang diridai Allah ialah Islam. Sebab itu kita tak boleh mengatakan agama ni sama, salah. Agama tidak sama agama tidak sama dan kita tak boleh menyambung agama upacara agama lain ha, macam yang di hari ini ya, semalam 2 3 hari ini. ada orang Melayu anak-anak Melayu yang sambut Pusat sama zikir sama ha tu tak boleh tu ya ha, agama lain kita tak boleh nak kata uh, orang panggil pluralisme agama ha, boleh campur aduk tak boleh Islam tetap Islam tak boleh buat uh, upacara agama lain baik dia beri hidayah pada hambanya yang mukmin berupa taufik untuk beriman dan mentaatinya. Ana hidayatut taufik. Allah yang beri hidayah untuk beriman dan terus mentaati Allah. Allah juga beri petunjuk menuju tempat tinggal di syurga. Siapa yang beri kita akan beri kita petunjuk untuk ke syurga ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Pak tu dalam <coughs> dalam solat disebut ihdinas mustaqim ya tunjukkanlah kami jalan yang lurus jadi uh, untuk nak ke syurga tu Allah beri kita petunjuk di dunia untuk menjalani hidup di dunia ni mengikut jalan yang Allah redha ada asbab-asbab Allah redha. Macam kita sekarang lah. Alhamdulillah, moga-moga jalan yang kita pilih ini... ...dirada'i oleh Allah sebagai satu asbab untuk ke syurga. Jalan apa tu? Berada di majlis ilmu. Kan? Ini semua orang masjid orang surau ni. Kan? Alhamdulillah. Berada di majlis ilmu. Allah berfirman. Ha, siapa boleh ingat ni ayat ni? Sabih ismarabbi kala'ala. Ayat ketiga. Ha, siapa ingat? <coughs> Cuba cakap. Sabih ismarabbi kala'ala. Ayat Aisyah. Ha. Bismillah. ayat apa? Ha? Ayat ala'ala. Ha, ayat. Ayah. ayat. betul. Ya, yeah, ayat tiga, ayat tiga. Dah sudah. Al-lazhi qaddara fahada. al qaddara fahada. Iaitu uh, maksudnya yang menentukan kadar masing-masing dan memberi petunjuk. Siapa yang beri petunjuk? Allah Subhanahu SWT. Uh, siapa yang belajar dalam kuliah duha mutmainnah, ingat tak lagi? Ayat ini ada kaitan dengan solat ni. Ah ha, masa belajar surah waqiah. Yaitu <laughs> ada dua ayat ini ada dua panggil uh, bacaan dalam rokok dan bacaan dalam sujud. Ha Ya, Sabihi Isma Rabbi Kala Ala adalah salah satu surah yang paling disukai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baktu Rasulullah baca dalam solat, dalam apa, dalam solat witir, dalam solat apa lagi ya, solat hari raya dan sebagainya. Dan Sabihi Isma Rabbi Kala Ala iaitu subih smarabbikal ala apabila turunnya surah ini ayat pertama ni subih smarabbikal ala maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh sahabat baca masa mana masa ah ha, siapa ingat sujud jadi asal-asalnya subhana rabbiyal wa bihamdi bacaan subhana rabbiyal wa bihamdih itu sahabat-sahabat semua asal-asalnya ialah apabila turunnya surah al-a'la ni surah al-a'la ni turun di Mekah sabbihi isma rabbikal al a'la lalu nabi kata bacalah sucikanlah nama tuhanmu yang maha yang maha tinggi lalu nabi suruh sahabat baca bacaan dalam sujud ialah Subhana rabbiyal wa bihamdihi. Dan <coughs> untuk rokok apabila turun fasabih bismi rabbikal azim. Surah apa? Fasabih bismi rabbikal azim. Yaitu surah Al-Waqi'ah ayat 96. Ah ya akhi. Turunnya ayat tu maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh pada sahabat membaca tasbih rokok dengan bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdi itu asal usulnya ya asal usul dia jadi dalam surah tu nabi baca tu <coughs> suruh sahabat baca tu bersepena dengan satu dalam surah A'la untuk rokok, dalam surah Al-Waqi'ah ayat 96 untuk untuk uh, rokok, Al Al-A'la untuk sujud. Ha, ya, ha, itu. Itu asal asalah Kita kena tahu juga tu. Ya. Baik sahabat-sahabat semua. Jadi apa makna Al-Lazi Qaddara Fahada Ya, yang menentukan kadar dan memberi petunjuk maknanya ialah kalau kita tengok tafsir dia kata petunjuk dalam bentuk yang umum petunjuk kauniyah petunjuk dalam bentuk yang umum mencakupi seluruh petunjuk sama ada pada manusia ataupun pada haiwan pada manusia nak hidup nak kahwin semua tu petunjuk di dunia haiwan pun kita tengok kan dia keluar dia cari rumput, cari susu mak dia sama juga baby baru lahir tu ha dia dah keluar dia sendiri cari puting kan ha tu itu kita panggil petunjuk kauniyah ada juga pendapat mengatakan petunjuk syariah ataupun petunjuk untuk mengikut jalan yang benar ini saudara ringkaskanlah. ya muka surat 226 petunjuk Allah bagi agar mendapat kebaikan atau keburukan kepada haiwan untuk mencari makanan. Ha jadi ramai ulama mengatakan ayat ini menunjukkan Allah beri petunjuk secara umum kepada manusia, haiwan untuk manusia tu sama ada nak buat baik atau buruk dan kepada haiwan tu untuk cari makanan. Burung cari makanan dan sebagainya. Baik, habis tu <tuh> Seterusnya ni Ustazah terus pergi kepada muka surat 227. Ada yang ada buku yang tak ada tak apa salin ya. Berikut paparan jenis-jenis petunjuk Allah yang tercakup dalam Asma'ul Husna Al-Hadi. Al-Hadi ni ada tiga bahagian. Ya, ada tiga. Petunjuk Allah ataupun kita kata Asma Allah ini ada tiga. Bismillah. Ya, al-hadi ada tiga bahagian. Pertama, al-hadi makna hidayah ya yang memberi hidayah. Pertama, hidayah umum yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada setiap setiap jiwa untuk meraih kema, kemaslahatan dan keperluan hidup. Yaitu hidayah untuk segala makhluk bernyawa, baik untuk berbicara untuk terbang untuk cari makan, untuk bercakap dan sebagainya. Jadi pertama hidayah umum Allah beri kepada semua. Itu hidayah untuk hidup di dunia, untuk cari makan, untuk bercakap, ha, tu. tu tu pun Allah beri bukan kita sendiri. Jadi sebab tu kita ni jangan cakap besar apalah, tak ada apa langsung pada kita. Kalau Allah tak beri angkat mata tak boleh angkat Ya kan? Ha, tak boleh bertutur tak boleh. Jadi ini adalah masuk hidayah bahagian pertama. Hidayah umum. Kalau Allah tak beri, tak dapat. Macam mana burung boleh terbang cari makanan. Ha, ya, ha, Manusia pun cari makanan. Manusia hidup. Ya, okey Contoh, uh, ha, tengok muka surat 227. Ya. Penggang kedua dari bawah. Contoh hidayah diberi oleh Allah ialah kepada haiwan menyusu ketika bau keluar. Kita tengok lembu kan. Lembu lagi hal handal pada kita. Keluar je dari perut mak dia terus boleh bangun. Kita ni lama nak boleh bangun. Berapa tahun? Setahun lebih baru boleh jalan kan. Itu pun kita lemah je. <tuh> Jadi <tuh> dia cari cari makan. kan? Makan makanan bermanfaat bagi tubuh dan tidak membahayakan. Maknanya uh, haiwan Allah beri petunjuk juga mana yang boleh makan mana tak boleh. Sebab tu kalau dia termakan racun ke apa dia makan rumput. Itu penawarnya. Itu contoh. Siapa yang beri panduan tu? Allah. Bukan saja-saja kucing tu pandai. Ya eh, Allah. Contoh yang lain burung, binatang buas melata. Semua ni adalah lebah. Ha, contoh pergi ke tanaman cari bunga, hisap madu bunga, buat balik. Lepas tu jadi uh, masuk ke sarang, beri ke ratu dia. Akhirnya manusia ambil, kita pun minum madu. Ha, kan contoh. Ya? okey. Seterusnya, <coughs> uh, ini ni tak baca lah panjang ya. Begitu juga hidayah kepada semut. Meninggalkan sarangnya muka surat 228 guna mencari makanan walaupun harus menempuh jarak yang jauh. Ah Semut tu cari makanan dia keluar cari kan? Ah tengok semua. Kalau kita baca surah An-Namlu kita nampak bagaimana Allah ajar kita kehidupan semut yang menghormati orang, lalu Nabi SAW nak lalu. panjanglah cerita tak payah cerita kat sini ya. Insya-Allah lain kali. Baik. Seterusnya hidayah kedua. Hidayah kedua ialah hidayah khusus untuk seluruh mukallaf. Di mana kita kena, kena belajar senangnya nak faham. Masuk Islam. Hidayah untuk menerima Islam sebagai agamanya. Sebagai ad-din. Di mana yang belum Islam, dia masuk Islam. Dia berhijrah kepada agama Islam. Itu adalah hidayah umum untuk menerima Islam atas seluruh makhluk dan di mana Allah berfirman contohnya ustazah ambil satu saja muka surat 228 bawah sekali tu auzubillahi minasyaitonirrajim antaqulunafs antaqula nafsun ya hasrata ala ma farattu fi jambillah wa in kuntula minas atau takula lau anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Maksudnya surah Az-Zumar ya. surah Az-Zumar ayat 56 hingga 57. Agar jangan ada orang mengatakan alangkah besar penyesalanku atas kelalaianku dalam menunaikan kewajipan terhadap Allah dan sesungguhnya aku termasuk orang yang memperolok-olokkan agama Allah dan agak jangan ada yang berkata sekiranya Allah beri petunjuk padaku tentulah aku termasuk orang-orang yang bertakwa surah az-zumar ayat 56 hingga 57 ayat ni sahabat-sahabat yang dirahmati semua rahimani wa rahimakumullah menceritakan tentang penyesalan orang-orang kafir di akhirat ya kerana lalai dalam menunaikan tanggungjawab terhadap Allah. Ya lalai terhadap tanggungjawab terhadap Allah dan memperolok-olokkan agama Allah. Ha ni bukan orang kafir saja ni masuk orang Islam yang tidak beriman. Ha, masuklah orang Islam yang liberal tu. Ya, atheist semua tu. Di mana dia lalai terhadap Islam, terhadap tunai tanggungjawab, tak sembahyang, tak apa kan. Lepas itu memperolokkan agama. Ramai kita tengok sekarang ni orang main mainkan agama. Dan Allah ingatkan jangan ada berkata sekiranya Allah beri petunjuk padaku tentulah aku termasuk orang yang bertakwa. Ha, jangan kata ke akhirat nanti au taqula law anallaha hadani lakuntu minal muttaqin. Jangan salahkan Allah. Ni gay ni ni dia salahkan Allah sebab dia kata kat dunia Allah dah beri dia hidayah. Sebenarnya dialah yang salah. Dalam konteks sekarang nak dapat hidayah bagi orang yang tu dia boleh cari. TV pun ada, dia boleh buka channel mana dia nak tengok. Quran ada ni merata-rata kan dia boleh pergi dia carilah hidayah jadi ayat ini menunjukkan penyesalan orang-orang kafir dan orang yang tidak beriman pada Allah kerana memperolokkan agama Allah dan mensia-siakan masa lalai daripada tugas had Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kedua ya. Yang ketiga ni Ustaz langkah ya 229 Jenis hidayah ketiga ialah hidayah tu taufik. Nah, ini paling penting. Yang kedua dan yang ketiga tu paling penting. Maknanya hidayah tu taufik ialah kelapangan dada untuk dapat menerima kebenaran dari dengan segenap kerelaan hati. Dengan senangnya Allah beri kita petunjuk Islam dan kekuatan untuk melakukan amal soleh. Malam tadi sahabat-sahabat semua, Ustazah pasti semua bangun malam. Semua bangun tahajud. Siapa beri itu? Allah. Inilah dia hidayah tu taufik. Siapa yang beri kekuatan nak masuk kelas hari ini? Allah. Inilah dia hidayah tu taufik. Maknanya dorongan Allah untuk kita buat amal soleh. Dorongan Allah menegah kita dari buat kemungkaran pertolongan Allah. Ha, tu, itu maksud hidayah tu taufik. Hidayah, dah dapat dah hidayah. Dah dapat dah Islam. Kita nak pula Allah beri kekuatan pada kita untuk beramal soleh. Allah beri kekuatan kita melaksanakan apa solat sunat 12 rakaat. Betul tak? Ha, yang kita nak mampu milik kat syurga nanti. Rumah mampu milik di syurga sebuah rumah di syurga. Ha, itu contoh. <tuh> Okey, boleh faham kan ketiga-tiga tu? <tuh> Firman Allah, "Man yahdillahu fahuwal muhtad." Barang siapa diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk. Apa pun Allah yang beri petunjuk kat kita. Tapi kita kena cari. Bagaimana nak dapat? Kemudian sekali nanti kita bincang. Macam mana nak dapat hidayah Allah? Kita kena cari. Ibarat Ustazah selalu sebut, macam sebuah bilik, kalau kita bubuh langsir hitam, tak buka langsung, cahaya matahari tak akan masuk. Begitulah hati kita, kalau tak dibuka untuk mencari kitab Allah, mengkaji kitab Allah, mendengar ceramah, mendengar penerangan, jumpa orang-orang alim, kita tak akan dapat hidayah. Ha, terutama bagi yang Islam, hidayah itu taufik. Firman Allah juga, Uh, dalam surah Al-Fatir ayat 8 afaman zuyyina lahu suu'u amalihi fa ra'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka 'alaihim hasarat maka apakah pantas orang yang dijadikan terasa indah perbuatan buruknya lalu menganggap baik perbuatan itu Sungguhnya Allah menyesatkan siapa yang dia kandaki dan beri petunjuk pada siapa yang dia Maka jangan kau Muhammad biarkan dirimu binasa kerana kesedihan terhadap mereka. Di ayat ini menunjukkan bahawa Allah yang beri kita petunjuk, Allah yang beri Allah yang menyesatkan. Dia beri petunjuk pada siapa yang dia dan pada siapa yang sesatkan siapa yang dikandaki. Baik, setakat ini boleh faham ke? Ya ya orang lain macam mana? Ya ya alhamdulillah. Ya ya ya. Ah uh, hidayah satu hidayah umum, uh, dua hidayah khusus. Ah uh, hidayah khusus tu makna masuk Islamlah. Sekejap, saya ambil buku tu. Masuk Islam Baik doa apa? Ada ustaz beri sekali dalam grup WhatsApp tu. Tapi sahabat memang tak boleh buka dah grup WhatsApp tu sebab kita guna handphone kan. Doa agar diberi hidayah. Ha, apa dia? Ya selalu kita baca selain daripada yang dalam solat. Robbana Ah ha, betul. Ya yeah, ya yeah, betul. Betul. Ya. Yeah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ah ha, ya yeah, betul tu. Surah Al Imran ayat 8 kalau saya tak silap. Betul tak? Kejaah. Betul. Ah ha, surah Ha, surah Ali Imran ayat 8. Yang tu janganlah tinggal ya. Jangan tinggal uh, selepas solat mesti baca Rabbana sebab kita takut Allah ubah sebab kita dah belajar tadi ni. Ayat surah Fatih ayat 8 Allah boleh nak sesatkan orang, Allah boleh nak uh, beri hidayah. Makna hati kita ni di bawah genggaman Allah. Allah boleh nak balikkan, Allah boleh nak uh, nak nak beri kita semakin baik. Moga kita termasuk dalam golongan yang semakin baik. Ha, kejap yang eh, mana ada beri tu, ha, kejap nak cari buku ni. Ha, yang doa yang saya dah beri tu. Ha, masuk, masuk. Masuk. Ya muqallibal kulub, sabit kulu ala sabit. Qalbi kulubana la dinika wa ala ta'atik Ya masuk yang dalam grup WhatsApp tu, ah, ya, ya. Sila. Ah, ha, betul. Ah, ha, betul, betul. Ah, yang Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Ah, betul. Dia mula daripada Allahumma ma'ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha. Anta waliyuha wa maulaha Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Ha, ya yeah, betul. Ada satu lagi yang Nabi beri Ustazah bagi dalam grup WhatsApp tu. Tak nak buka dua-dua handphone buka. Mana? Ha, nak cari dalam buku Dr. Zahzan. Kejap-kejap ya. Doa. Um, tak tanda tadi. Allah ini Ah ha, masuk juga tu. Masuk juga, masuk masuk. Hmm. Supaya Allah bimbing kita apa? sentiasa ingat pada Allah. Masuk. Nak cari doa yang Ustaz bagi dah, la dah. Dalam grup tu ada. Bawah iklan tu Ustaz bubuh sekali doa tu. Itu doa daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak jumpa. ya, cari-cari. Kok ada? Memang ada dalam buku ni. Tak jumpa bila nak. Tak ada tanda pula tu. Ha, rehat sekejap. Kita cari. Ha, ya, yeah, ya. Yeah. Yang tu lah. Ada ada. Ha cari ah ya. tengok balik lagu WhatsApp. Ha okey dah jumpa. Doa memohon keteguhan iman. Ha ni yang kena amal juga. <tuh> Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jannatil khuldi. Ya Allah, sungguhnya aku mohon kepadamu iman yang tak akan terlepas, yang tak murtad, nikmat yang tak akan habis, dan menyatai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surga yang paling tinggi selama-lamanya. Hadis ini adalah sahih daripada hadis Ibnu Hibban doa terbaik dari Quran dan dari hadis yang sahih. Hadis tak sahih pun boleh ya. Yang sahih lagi baik. Ini dari hadis Nabi. Sama-sama kita amalkan. Baik habis ya. Okey kita sambung lagi. Seterusnya kita sambung hari ini saya nak cuba habiskan muka surat 2.30. ni langkah-langkah lah ya kerana itulah penggal kedua dari bawah ya yang ada buku yang tak ada tak apa dengar ha, kalau perlu catat catat kerana itulah Allah memerintah seluruh hamba-Nya supaya memohon petunjuk padanya siang dan malam agar mereka berada di jalan yang lurus iaitu pada setiap kali solat ha sebab itu oleh kerana hidayah ini milik Allah Subhanahuwataala jadi Allah perintah kita supaya memohon petunjuk atau hidayah siang dan malam agar berada di jalan yang lurus setiap kali solat. Sebab itu dalam patihah disuruh Ihdina mustaqim Allahumma ahdini hadai ya, Berilah petunjuk Dalam Rabbi Upili lagi Banyak doa-doa hidayah Yang perlu kita hayati Terutama dalam solat Yang kita belajar tadi itu lepas solat ya ha, pun disuruh baca selepas ha, solat sebab hati ini milik Allah waktu kena baca rabbana la tuzigh qulubana tu dan ha, sungguhnya Allah beri petunjuk pada siapa yang dikendaki... dia pula menyesatkan siapa yang dikehendaki ha, baik baik kita pergi pada hidayah yang keempat Muka ke surat 231. Hidayah yang keempat ialah hidayah guna menunjukkan jalan ke syurga dan neraka. Ha, ini keputusannya. Ya, inilah keputusan di akhirat nanti, di akhir hari kiamat nanti. Semoga kita semua ni berada di syurga Allah. Allah madakhinal mad jannah. Ha, semoga Allah masukkan kita ke dalam syurga. Maka hidayah ke Empat ialah Allah menunjukkan jalan ke syurga atau neraka. Wal ha. Hidayah menunjukkan jalan ke syurga. Allah menceritakan dalam Quran bahawa para penghuni syurga ketika telah merasakan kenikmatan dalam syurga. Ha. apa? bagi yang telah berjaya melawan nafsu, ikut hidayah, ikut petunjuk Allah, maka Allah reda dengan dia, Allah akan berikan dia hadiah syurga. Apakah ucapan ahli syurga? Ya. Maka mengucap ahli ahli syurga mengucapkan alhamdulillahillazi hadana li wa kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ini ucapan ahli syurga. Segala puji bagi Allah yang telah menunjukkan kami ke syurga. Kami tak akan mendapat petunjuk sekiranya Allah tidak menunjukkan kami. Subhanallah. Surah Al-A'raf ayat 43. Saya ulama ulang balik, ya. Mereka bila dah masuk syurga, mereka berkata, Alhamdulillah, hillazi hadana lihada wa kunna linah laula an Allah. Ahli syurga ni berkata, segala puji bagi Allah telah menunjukkan kami ke syurga. Kami tak akan mendapat petunjuk sekiranya Allah tidak menunjukkan kami. Ha, di surga, dia mengaku. Ahli-ahli surga, muagam moga termasuk kita semua. Kita mengaku bahawa kita tak boleh masuk surga. Kita tak dapat petunjuk tanpa petunjuk dari Allah SWT. Di surga, dia mengaku. Laula an hadan Allah. Kami tak akan dapat petunjuk sekiranya Allah tidak menunjukkan kami. Ha, sebab semuanya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, habis. Empat petunjuk, empat makna hidayah. Seterusnya ialah kita nak lihat pula ada yang tak jelas ke boleh tanya? Boleh empat-empat hidayah tu. Okey, boleh. Boleh ya, okey leha. Boleh eh? boleh sedang eh? dang, dang. Ha. Oh, tengah dulu kata dang, sempat. Ha, okey. Ingat ke tengah nu. Baiklah sahabat semua. Apa yang perlu kita buat? Ha ni. Jadi muka surat 231 tu penggang kedua dari bawah tu hamba Allah yang memikirkan makna dari asma Allah tersebut lalu merenungkan segala dengan mendalam nescaya dia menyedari dirinya sangat memerlukan pertolongan dan bantuan Allah kita ni sebenarnya amat perlu bantuan Allah rezeki Allah jangan risau Allah akan beri rezeki tu tapi hidayah ni yang yang kita risau Ramai kita menangis kerana hilang benda dunia. Betul tak sahabat semua? Orang ramai menangis hilang duit seribu. Hilang itu hilang ini dunia. Tapi jarang orang menangis hilang hidayah Allah. Jarang orang menangis meratap kerana terlepas solat. Terlepas solat sunat. Terlepas Al-Quran. Betul tak? Kan kita tak pernah jumpa orang menangis kerana kehilangan ke penyesalan terhadap kita tertinggal amal ibadah kita terbuat jahat ya itu menangis dalam taubatlah kalau kita buat jahat ya para ulama dahulu dia menangis sampai tahap air mata dia boleh sapu seluruh badan kita ni muka satu pun tak habis punya sikitnya air mata betul ya air mata kita sikit je menitis nak sapu seluruh muka pun lah tak habis tapi ah ha, moga-moga menitih jugalah kan. Ah ha, ya kalau tak menitih tu maknanya hati kita keras apa lah, semua. Kalau kita bertaubat pun kita sembahyang sunat taubat, kita istighfar, tak menangis juga. Ha, cuba menangis juga. Sebab tu tanda hati lembut ada juga titisan air mata. Sebab air mata tu adalah tanda akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu malu kalau kita baca kisah ulama kan berjeruk menangis banyak bertitik ni boleh siapa ni seluruh tubuh. Masya-Allah. Insafnya padahal dia orang baik. Kita ni orang banyak dosa tapi air mata sikit je. Ya. Ha, tu pun keluarlah juga alhamdulillah kalau keluar kan. Kalau tak keluar kita kena istighfar banyak-banyak muhasabah. Baik satu. Allah akbar. <tuh> satu kita perlu pertolongan Allah. Yang kedua Allah Kita kena banyak berdoa Yang tadilah Hendaklah banyak berdoa pada Allah yang Supaya memberi Petunjuk Kepada kebaikan Dan apa kita perlu buat untuk mendapat hidayah Allah? Sahabat-sahabat semua, pertama sekali ialah kita perlu bertaubat. Ni. Dalam muka surat 231, Syekhul Islam berkata, tak kala hamba Allah menyedari betapa dirinya butuh-butuh tu perlu hidayah di segala perbuatan dilakukan dan di, yang dihindari. Betapa buat perbuatan tidak berasal dari hidayah, maka ia perlu bertaubat. Pertama sekali nak dapat hidayah perlu taubat pada Allah di atas dosa yang dilakukan. Jadi banyakkanlah bertaubat, beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Banyaklah bertaubat. Ha, taubat ni bukan hanya istighfar, ya, solat sunat taubat dan bertaubat tinggalkan dosa. berputus asa dengan dosa, tak buat dah dosa. Ha, kan? Ha, tinggalkan terus dosa dan banyak melakukan amal soleh. Okey. Ha, uh, jadi yang pertama ialah uh, bertaubat. Yang kedua, buka muka surat 232. Demikian hal pula, hal lain mencakupi segala keperluan pada segala bentuk hidayah. Allah mewajibkan manusia meminta hidayahnya ketika ia berada dalam keadaan terbaik. Iaitu pada, soal, pada saat solat yang ditunaikan berulang kali dalam solat. Dengan kata lain, doa dalam solat anak ha, hidayah doa dalam solat minta hidayah dalam solat ha memang Allah dah sediakan bacaan tu ihdinassiratal mustaqim ha, tu paling penting sekali maka khosyokkanlah solat kita masa tu minta betul-betul ha, hidayah Allah SWT maka doalah ha, maka tindakannya khosyokkan solat kita ha kadang kita orang Melayu ni rugi kita ingat doa makbul tu lepas semayang. Sebenarnya doa paling makbul dalam solat sahabat semua. Sebab tu kita kena khusyuk dalam solat minta betul-betul. Dan juga doa sebelum salam. Ha, tu paling penting. Ha, kan? ha, Allah ma'ini tu patutnya baca sebelum salam. Allah ma'ina na'udzubika min azabijahannam. jahannam. Semua orang ingatkan empat perkara tu. Baca dalam solat sebelum salam. Hapal. Baik, itu kedua. Yang ketiga ialah um, baca Al-Quran. Tadabur Al-Quran. Baca saja tak jadi memang dapat pahala tapi nak dapat hidayah tu kena tadabur. Kena belajar tadabur dan tafsir Al-Quran. Semua kat surau ada kita dah belajar. Okey. Lafaz zikir yang paling baik ialah ha, Siapa boleh jawab? Lafaz zikir yang terbaik Selain pada solat apa? Zikir hari yang terbaik La ilaha illallah lagi Ya, iaitu la, Subhanallah, setiap kali kita baca dia akan uh, men, apa tu ibarat kita tanam satu biji di syurga Allah Allah Subhanahuwataala lagi Subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim okey itu memberatkan timbangan amal kita ya betul lagi siapa boleh uh, semua jawapan betul tapi nak yang paling tepat Lafaz zikir yang terbaik ialah istighfar pun betul. Paling tepat. La haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim manahi khazanah. Ya, lagi paling tepat. Hasbunallah. Ya, betul. itu penyerahan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu penyejuk hati. Betul Fatimah. Lagi Selawat betul. Lagi. Ah ha, itu doa aja ya boleh juga betul. Sahabat-sahabat semua yang sahabat sebut tu semua betul. Tapi yang paling tepat zikir paling tinggi sekali ya zikir tertinggi bacaan zikir yang paling tinggi sekali pahalanya ialah Al baca Quran. Ya zikir yang tertinggi yang paling besar pahalanya ialah baca Al-Quran. Baca Quran Sebab satu huruf Sepuluh makah kan Sepuluh pahala ha. Jadi Al-Quran Dia ada tahap pula Al-Quran tu Maknanya uh, ini Ustazah baca daripada satu tiga dua langkah tak silapnya Dia kata ingatlah wahai uh, mukmin Zikir tertinggi kamu jangan tinggal ialah Al-Quran Baca Quran dan tadaburlah Al-Quran dia suruh kita tadabur, bukan baca saja tadabur Al-Quran. Tapi paling utama baca. Lepas tu baca renung ayat makna. Lepas tu masuk kelas tadabur. Ha, jadi setiap hari jangan lupa, jangan tinggal zikrullah yang utama iaitu baca Al-Quran. Lepas tu baru diikuti zikir yang sahabat sebut tadi subhanallah semua-semua tu. Okay, zikir juga semua pahala besar. Paling besar Al-Quran. Dan Pastikan setiap gerak laku kita juga zikrullah. Contoh, dalam majlis ilmu juga zikrullah. Kita bekerja zikrullah, kita berdakwah zikrullah. Sebab itu Allah suruh. Suami pergi kerja, zikrullah juga sebab tu Allah suruh tanggung anak isteri. Ya, ha, kita hantar sumbangan sedekah zikrullah, Allah suruh bayar zakat zikrullah, puasa zikrullah sebenarnya. Semuanya mengingati Allah. Ada dalam bentuk lidah yang tadilah subhanallah baca Quran. Ada dalam bentuk badan. Dalam bentuk badan tu zakat, tolong orang, kerja, dakwah, menuntut ilmu, melibatkan badan. Ya, sahabat semua. Ha, baik. Baik, seterusnya. Nak dapat hidayah ialah kita perlu jaga hubungan sesama manusia. Ha, jangan buat Aa, tak jaga jiran, ha? jaga hubungan sesama manusia lepas tu nak dapat hidayah juga kita perlu kepada bergaul dengan para ulama ya? macam mana nak bergaul dengan ulama hadir ke majlis ilmu ha, bergaul dengan asatizah, ha? kita berdamping dengan orang yang baik-baik, jangan -baik, kawan dengan orang tak berjuru kan, tua-tua ha, ni tak kawan, dah orang tak berjuru kan, ha, ya? kawan dengan orang baik-baik Nabi bersabda, sesiapa yang menempuh satu jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan mudahkan baginya jalan ke syurga. Ha, ya? Jadi kita hari ini menempuh, mencari ilmu melalui, melalui, apa tu? mengelalui online. Moga Allah mudahkan kita jalan ke syurga. Uh, perbanyakkan mohon istighfar betul sahabat sebut tadi. Uh, jadi itulah di antara jalan-jalan untuk mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada saja rasa setakat itu sajalah yang mampu saya beri insya-Allah kalau sehat uh, kita akan sambung lagi dengan tajuk Al Wahhab yang Maha Pemberi ya yeah, untuk kuliah akan datang. Mungkin okay, Senin ni insya-Allah kalau sehat kita sambung. Ya, yeah, jadi segala yang baik itu dari Allah yang lemah ni daripada diri ustazah sendirilah. Ada apa-apa soalan ke atau apa-apa tambahan uh, bolehlah uh, kemukakan sebelum kita tutup. Ya ya. Okey okay, okay. Al-Quran paling baik dibaca di dalam solat. Dalam solat. Sebab khusyuklah kan. Okey, habis kita kata Al-Quran ha, paling baik dibaca di dalam solat. Dalam solat Kejap ya. Dek tutup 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 tutup. Tutup tutup. क्या है